Okay, assalamualaikum. Saya nak bawa you all tengok yang kita nak tengok sangat-sangat secara up close and personal. Kebanyakan dia pun lalu saja. Tak bagi you all tengok macam mana rumput dah tumbuh di kawasan-kawasan yang macam selama ni bukit dia adalah batu. Ni rumput dia cantik sangat-sangat ni. Nampak? Cantik. So, jom kita tengok. Mari. Pasal masa bulan 12 baru ni, dia hujan dia lebat sangat-sangat. Kalau you all tengok ni, ya Allah punya cantik, Masya Allah. Dia bukan warna kering tau. Dia macam kalau kita tengok sekalimbang macam pokok lavender. Nampak macam pokok lavender. So bila kita tengok macam ni, dia macam pokok temucut. Kalau kita tengok pokok temucut lah. Kalau temucut dia kecut. Tak temucut. Terkecut eh. Okay, so kita nak tengok macam ni. Dan kita tengok ramai yang dia cerita tu dia mengarak-arak daripada batu sampai dah ada rumput dekat dia punya kuku ni. Kita di akhir zaman. Cerita pasal akhir zaman ni, Nabi cakap daripada zaman Nabi kita dah ada akhir zaman. Jadi jangan tunggu sampai terantuk. Kulunasi zaikatul maut. Banyak benda yang kita kena buat. Kalau kita dah ada niat nak main umrah, cepat-cepat main umrah. Cepat-cepat main umrah. Kalau kita niat nak berubah, berubah. Dia macam ni, datin saya nak berubah, nak ketudung, saya berubah, nak berubah yang ni, saya nak berubah yang tu. Tapi saya tak kuat. Hak yang dia pakai tudung macam ni pun dia kadang tak kuat. Kadang dia pakai sarung tangan, kadang dia tak pakai sarung tangan. Hati kita berbolak balik tu Nabi kata. Pasal tu dia ada doa khas untuk hati, untuk kita baca. Dan satu je nak beritahu, nak istiqamah cukup susah. Tak ada siapa senang, saya sendiri pun susah. Yang senang ni ialah, apa dia? Istirahat. So salam daripada bumi yang penuh barakah. Kami dah niat untuk umrah dan selama ni nak pergi beli nasi goreng kampung. Sambil kita tengok, kita digalakkan bermusafir kerana bila kita keluar, ambil iktibar apa yang kita nampak dengan biji mata kita, dengan deria mata yang Allah bagi kita. Kita ambil benda tu dan sampai tahap macam ni, daripada batu sampai dah tumbuh rumput cantik sangat-sangat. Dia serius ke cantik? Serius. Dia bukan kering tau, tapi warna dia macam macam kapek. Kan Mila kan? Cuba zoom sikit Mila, bagi nampak macam kapek. Itulah kuasa Allah. Tempat yang so used to be batu boleh tumbuh macam ni. Dengan kejadian bulan 12 je apa hujan banyak. Semua dia Allah nak tunjuk kuasa. Sebab kalau Allah kata kun fayakun, kun fayakun, dia akan jadi. Tentu juga bila patah kali hidup kita. Bila orang tanya saya, Datin, Ryan lah pantang. Saya jumpa doktor baru ni, doktor kata saya, doktor yang selalu tengok Ryan. Dia kata satu benda yang buatkan saya kecil hati. Husband saya marah. Dia kata, betul, Datin, so sorry. If Ryan cannot talk by 8 years old, chances for him to talk is very slim. Bila dia cakap itu, my husband very upset. So, saya kata, saya senyum. Dan saya pegang tangan suami saya senyum. Saya kata, okay, no problem. Kenapa saya senyum? Bila saya umur 40, saya kata saya tak jumpa dah jodoh. Pasal apa? Umur 40 kot, saya jumpa jodoh yang cukup baik. Dah 8, dah 9 tahun dah kahwin. So, kalau Allah nak temukan kita jodoh, jumpa kita jodoh. Saya tak anak dara, umur 40 kahwin dengan duda yang kosong juga. Alhamdulillah, rezeki kami lepas kahwin lah. Macam tu juga dengan bercakap. Kalau Allah kata kun fayakun, kun fayakun. Kita tengok balik doa Nabi Zakaria. Nabi Zakaria punyalah anak-anak bila dia masuk, bila dia pergi jaga Maryam. Dia kata, ya Allah, tengku nikmatnya jaga anak. Pasal apa? Kalau you tengok kisah Nabi mengenai Maryam dengan Nabi Zakaria jaga ni. Pasal tu orang kata anak ni ada rezeki. Nabi Zakaria punya anak. Dan tapi lepas 3 hari malaikat turun main bagi tahu kat dia, kata isteri dia mengandung. So beritahu kat dia ke beritahu kat isteri dia? Banyak benda yang kita tengok yang ada dalam kisah Nabi. Satu je saya nak beritahu, sama ada raya boleh cakap atau tak boleh cakap, yang tu kuasa Allah. Kun fayakun. Kita Allah atas sangkaan hamba dia. Bersangka baik. Kalau Allah tak bagi Ryan cakap lagi kat sini, Ryan definitely akan cakap kat syurga. Ryan tunggu saya kat syurga, InsyaAllah. Saya dah nak syurga. Pasal tu kalau you tengok, Allah pemudahkan macam-macam benda. Syarat sah. Orang je syarat sah je tu. Untuk pastikan anak kita membesar dengan aman. Sebagai anak autism, bila orang tanya saya, autism ni boleh cure tak? Macam saya juga tanya orang dulu, autism boleh cure tak? Autism dia hanya boleh cure bila mak bapak accept. Dan saya terima seadanya anak saya macam tu. Pasal apa? Pasal tak ada lagi yang terbaik yang Allah hantar selain daripada Ryan. Pasal tu saya nak satu je anak. Pasal tu saya panggil dia nyawa. Kenapa? Ryan ni dia buat turun dengan rahmat Allah. Dia ahli syurga. Assalamualaikum.